Assalamualaikum, jumpa lagi. Menu kali ini menggunakan 5 biji pisang berangan yang masak ranum, 6 sudu makan tepung gandum, kelapa parut yang berwarna putih secukupnya, dan setengah sudu teh garam halus. Ini sahaja bahan-bahan yang akan digunakan untuk menu pada hari ini, iaitu tepek pisang. Mula-mula kupas pisang, masukkan pisang ke dalam mangkuk, lenyeklah pisang ini sehingga hancur. Boleh juga menggunakan garfu. Apabila pisang dah dilenyek elok, masukkan tepung gandum. Kacau hingga sebati. Nampaknya tepung dan pisang telah pun bergaul sebati. Tambahkan garam kepada kelapa dan gaul elok. Untuk proses memasaknya, sapukan sedikit minyak dalam kuali. Setelah anggaran minyak tu dah panas, letakkan bancuhan pisang anggaran dalam satu senduk. Lepehkan adunan itu mengikut saiz yang kita kehendaki. Kalau nak yang kecil, buatlah bulatan kecil. Kalau nak lebih besar, buatlah bulatan yang lebih besar. Setelah itu, letakkan kelapa di sebelah bahagian atas permukaan adunan. Kemudian, lipatkan sebahagian adunan lagi menutupi kelapa. Sekarang kita dapat bentuk separuh bulatan. Bolehlah dialih atau diterbalikkan lempeng supaya masak serata. Masak lagi sehingga permukaan lempeng ini berwarna kecoklatan dengan api yang perlahan. Sekarang lempeng pertama dah masak. Ulangi proses memasak lempeng hingga adunan pisang dan tepung habis. Selain menggunakan pisang berangan, boleh juga digunakan pisang-pisang lain, tetapi biarlah yang masak ranum.
Adunan ini saya tidak menggunakan gula kerana buah pisang yang ranum memang terasa manis. Untuk dihidangkan, ianya boleh dipotong menjadi saiz yang lebih kecil mengikut kesukaan kita. Setakat ini sahaja video masakan pada kali ini. Moga kita boleh bertemu lagi pada video masakan yang akan datang, insya-Allah. Jumpa lagi.